drum beat, my silent drum. God is kicking me till I'm numb. I wanna feel the love that dreams bound it. When he got standing on visions. Coba untuk melakukan gerakan di sebelah kiri. Ya, Mirul Akmal. Betul. Kazim ke ketengah. Oh, ada ruang untuknya dan satu rembatan. Ya, berjaya dilepaskan oleh Amirul Akmal. Serangan dari skuad Project. Oh, cantik. Sekali lagi kesilapan yang baru saja saya perkatakan mengenai ya. Saya mendapatkan Paris, umpan terus daripada Amirul Akmal. Kishi yang keluarkan ataupun peluang untuk skuad Project ha. Silapan yang hampir memakan diri. Faris Izam gagal untuk menyempurnakan. Peluang terhidang untuk skuad Project. Oh, satu lagi peluang, jaringan ketiga. Wow. Rizab coba, nah tersasar. Sebelah kiri jawab dengan dua. Sebelah kiri Muhammad Farid.